Assalamualaikum, selamat datang ke Vlog Pilot Gila. Hari ni hari minggu-minggu terakhir kita orang fly dekat Port Sawit. Kemungkinan minggu-minggu akan datang dah tak ada fly kot pasal dah mula PKP. Sebelum tu kat sini kita ada Abang Saiman. Dia ni tengah maiden apa nak? Kau maiden apa ni? Orang bang. Orang punya Kita orang prepare dulu nak fly. Mungkin hari ni heavy sikit kot. Okay, bye. Sambil kita orang berehat dekat padang port ni, dia tengah tolong Nan solder dia punya drone kejap. Right, layan. Okay, secara armnya dah habis test untuk Johnny punya frame, JonnyFPV QAV-S. Kalau pakai 4S boleh katakan sedap lah cruising untuk cinematic, dia lembut lah. Tapi problem dia bila angin terlampau kuat, lepas tu dia nak lawan angin tu macam tak boleh belah. Kemudian pakai sama juga frame yang sama Johnny, masuk pergi pakai 6S. Okey, dia ada power. Cuma bila letak GoPro 8 ni confirm lah benda lah tu berat kan. Terpulang lah pada individu macam mana nak buat. Right, rehat sekejap sambil-sambil layan pemandangan.
lah, kita orang nak balik penat. Bye.